Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Isna Nala. Yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pen Sri Dato' Wan Junaidi, Tuan Ku dan isteri Tuan Puan Datuk Patingi Fauziah Muhammad Sanusi berkenan berangkat memeriahkan majlis makan malam sebenar Lan Berambai Anak Sarawak LBS 2025 yang berlangsung penuh warna-warni pusat dagangan dan pameran antarabangsa Malaysia MITEC pada malam Sabtu. Kehadiran pasangan utama negeri itu disambut meriah lebih 5000 anak Sarawak dari seluruh menanjung Malaysia yang berhimpun di bawah semangat segulai sejalai simbol perpaduan dan kebanggaan terhadap tanah kelahiran. Majlis tersebut turut diserikan dengan kehadiran Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tundah Datuk Abang Openg. Hadir sama Timbalan Perdana Menteri merangkap penasihat jawatan kuasa Indo LBAS 2025, Datuk Amar Fadilah Yusof, yang dipertua Dewan Negara Datuk Awang Bimi Awang Ali Basah, Timbalan-Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Wan Tengah Ali Hassan dan Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfi Awang Nasar, Menteri Kerja merangkap pengerusi jawatan kuasa Indo LBAS 2025, Datuk Sri Alexander Nantalinggi, Menteri-Menteri Kabinet Sarawak dan Persekutuan, Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Utama Muhammad Abu Bakar Mazuki, Timbalan Timbalan Menteri Kabinet Sarawak dan Persekutuan serta tetamu kenamaan yang lain. Majlis Makan Malam Berkenaan turut diserikan dengan pelbagai persembahan kebudayaan berkonsepkan perpaduan dalam kepelbagaian yang menampilkan gabungan tarian etnik Sarawak, persembahan muzik daripada artis tempatan dan pelbagai lagi persembahan. Penuntut Sarawak yang masih melanjutkan pengajian di peringkat universiti diseru untuk mula meneroka dan mencipta inovasi-inovasi baharu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg berkata ramai anak Sarawak telah membuktikan kebolehan mereka sekiranya diberi tanggungjawab dan kejayaan ini harus dijadikan inspirasi buat pelajar lain untuk tampil lebih berani meneroka bidang dan inovasi baru. Supaya anak Sarawak must be bold enough and must have that vision to add value to our resources dan Sarawak. We thank God. We got all the resources. Only the missing link is our intellectual strength. Dan saya yakin anak-anak yang masih di bangku universiti Perkuatkanlah Perkasakanlah ilmu kita Beliau berkata demikian semasa berucap dalam Majlis Makan Malam Anak Sarawak bersempena dengan Lan Perambih Anak Sarawak LBAS 2025 di Pusat Dagangan dan Pameran Antarabangsa Malaysia MITEC di sini pada Sabtu. Teruk hadir memberiah majlis tersebut ialah yang di Pertuan Negeri Sarawak Tumpin Sri Toto Wan Junaidi Tuan Kujafar dan Isteri Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Datuk Patinggi Abang Zuhari menambah pelajar Sarawak perlu mempunyai semangat untuk bergerak seiring dengan kerajaan Sarawak untuk menangani masalah global terutamanya perubahan iklim. Kalau ini semangat anak Sarawak, kita sama-sama pengambil -sama kongsi ilmu dan akhirnya insyaAllah Sarawak we play its role not only in this region but globally in the new economy. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg melahirkan rasa kagum dan terpegun terhadap konsep Energy Street yang menampilkan keupayaan Sarawak sebagai peneraju tenaga baharu dan hijau untuk masa depan. Menurut beliau, lorong bertemakan tenaga itu sempenalan berambil dengan Sarawak LBS 2025 bukan sahaja memperlihatkan identiti Sarawak sebagai negeri pengeluar tenaga lestari malah menjadi simbol kepada kekuatan sumber asli dan inovasi teknologi yang dimiliki negeri tersebut. Tanya kepada anak-anak Sarawak di sini. Saya dibawa untuk melihat dan melalui satu yang agak terfukun bagi saya iaitu energy street nampaknya laluan tenaga dan dipamerkan anak-anak Sarawak syarikat-syarikat Sarawak seperti Petros SAB Petra Energy dan banyak lagi syarikat-syarikat kita yang besar yang telah menyumbang kepada pembangunan tenaga pada hari ini. Beliau berkata demikian semasa majlis makan malam sebenar Lan Brambeh Nasrawa LBS 2025 di Pusat Dagangan dan Pameran Terbangsa Malaysia Mitek di sini pada Sabtu. Sementara itu, beliau juga menarik perhatian dengan keupayaan serta sumbangan besar Sarawak dalam membangunkan sektor tenaga serantau. Untuk maklumat anak Sarawak di Semenanjung kita ada target pada 2030 kita akan mengeluarkan tenaga elektrik berjumlah 10,000 megawatt ataupun 10 gigawatt di mana hampir 70% adalah tenaga hijau 30% pula low carbon gas yang menjadi nadi dalam kita membangunkan tenaga dan kita tahulah orang-orang nak start apa jua aktiviti ekonomi mesti ada karat. Mesti ada karat si berjalan ni. Kerajaan Sarawak akan terus mengkaji mekanisme-mekanisme untuk membantu pelajar Sarawak yang menuntut di Universiti Awam. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Zuhari, Tun Datuk Abang Openg berkata, pelajar Sarawak yang menuntut di Universiti Awam yang bukan milik Sarawak secara tidak langsung terkecuali daripada menerima manfaat pendidikan percuma. Jadi, dari sudut kaedah memberikan uh, pendidikan percuma untuk universiti-universiti public selain pada kepunyaan Sarawak Kita lagi mencari cara yang sesuai Kerana universiti yang diuruskan oleh kerajaan pusat ada beberapa condition caranya menguguskan universiti di mana kita tidak ada kuasa untuk intervene that is one of the reason we have to study seriously on how we can intervene it's not easy beliau berkata demikian ketika menjawab soalan pelajar dalam sesi town hall agenda serawak sembangan Berambai anak serawak LBAS 2025 di pusat dagangan dan pameran antarabangsa malaysia mitec di sini pada Sabtu Selain tidak boleh campur tangan, beliau menjelaskan sistem universiti awam yang tertakluk dengan unit pusat university UPU meletakkan pelajar secara rambang dalam jurusan meskipun luar daripada bidang yang mereka minati menyukarkan Sarawak untuk membiayai pendidikan mereka. Sehubungan itu katanya kerajaan Sarawak buat masa ini akan tetap membantu pelajar-pelajar menerusi pemberian bantuan termasuklah duit poket RM1200 yang akan diteruskan pada tahun hadapan, pembayaran balik pinjaman perbadanan tabung pendidikan tinggi nasional PTPTN dengan perbelanjaan RM30 juta setahun serta biasiswa pendidikan di universiti luar negara. Dalam pada itu, Datuk Patinya Mazuhari turut memberi jaminan untuk membantu anak-anak Sarawak yang melanjutkan latihan pendidikan di bawah kementerian-kementerian lain selain Kementerian Pendidikan Tinggi agar mereka turut mendapat manfaat yang sama seperti baucer komputer riba dan sebagainya. Pembentukan rangka peraturan serta ekosistem perdagangan kuasa serantau dilihat sebagai langkah asas dalam merealisasikan agenda grid tenaga ASEAN yang menghubungkan pasaran tenaga antara negara-negara anggota. Premier Sarawak Datuk Pati Tan Sri Dr. Abdul Rahman Zuhari Tuan Dato Abang Oppen berkata, pelaksanaan projek tenaga berskala besar memerlukan pendekatan tersusun yang melibatkan rangka kerja perdagangan kuasa pasaran bagi memastikan setiap negara memperoleh manfaat secara adil dan mampan. I think uh, before we want to run let us uh, have the first, and then establish your ecosystem. Uh, because power is a commodity that we traded and when you have the economics of it in place then of course your execution will be easier there will be understanding common platform among the 10 asian countries Beliau berkata demikian semasa sesi perbincangan bertajuk Energy Transition and the ASEAN Power Grid Connecting Markets Securing Futures sempena ASEAN Business and Investment Summit ABIS yang berlangsung di Pusat Dagangan dan Pameran Antarabangsa Malaysia MITEC Kuala Lumpur pada Ahad dalam pada itu, Datuk Pating Abang Zuhari menjelaskan model terbaik yang boleh dijadikan rujukan ketika ini ialah sistem perdagangan kuasa antara negara-negara Nordic dan Kesatuan Eropah EU yang berjaya mewujudkan bursa tenaga serta harga tenaga spot yang stabil dan telus. Menurutnya, Sarawak ketika ini sedang menstrukturkan pembangunan empat hab tenaga utama iaitu tenaga boleh diperbaharui, hidrogen, gas serta penangkapan, penggunaan dan penyimpanan karbon CCUS. Ini katanya bagi membentuk ekosistem tenaga menyeluruh sebelum melangkah ke tahap perdagangan kuasa di peringkat serantau. Panel perbincangan tersebut turut disertai Ketua Pegawai Eksekutif Tenaga Nasional Berhad TNB Datuk Insinyur Megat Jalaluddin Megat Hassan, Ketua Pengarah Jabatan Asia Tenggara Bank Pembangunan Asia ADB Winfred Wickline dan Naib Presiden Kumpulan Industri Tenaga Nasional Vietnam Petro Vietnam Le Man Chuong dengan sesi dipengerusikan oleh Pengarah Eksekutif Pusat Tenaga ASEAN Datuk Insinyur Teknologis Abdul Razib Dawud. Sebagai platform ekonomi tahunan utama di rantau ini, ABIS 2025 menghimpunkan pemimpin kerajaan dan industri dari seluruh ASEAN untuk membincangkan kerjasama serantau dalam pelaburan, tenaga hijau, transformasi digital serta integrasi ekonomi selaras dengan aspirasi komuniti ekonomi ASEAN menjelang 2035. Hadir sama Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Sarawak, Datuk Dr. Hazlan Abang Hibni, Timbalan Menteri Utiliti Sarawak Energy dan Petros, Datuk Ibrahim Baki, dan Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak, Perancangan Ekonomi dan Pembangunan, Datuk Seri Dr. Muhammad Abdullah Zaidil. Pembangunan tenaga hijau di Sarawak terus mengukuhkan kedudukan negeri itu sebagai peneraju diplomasi tenaga rantau ini dengan pelaksanaan pelbagai inisiatif strategik yang menyumbang kepada pembentukan grid tenaga ASEAN. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Firman Zuhari Tun Datuk Abang Open berkata bahawa Sarawak kini bukan sekadar negeri pengeluar tenaga tetapi memainkan peranan penting dalam memastikan keselamatan tenaga serantau melalui perkongsian kuasa rentas sempadan. Katanya ketika ini Sarawak menyalurkan 300 MW tenaga ke Kalimantan Barat, Indonesia, 100 MW ke Sabah serta sedang merangka pelaksanaan untuk menyalurkan antara 100 hingga 150 MW tenaga ke Brunei dalam masa terdekat. Arrangement now is being made for us to also uh, supply about 100 to 150 megawatt to Brunei. In other words, there is a basis already for the Borneo Green. And we are now also talking to Singapore. Uh, Singapore needs also green energy. Must remember we are producing green energy. Uh, to Singapore, one gigawatt, and now we are talking about the uh, interconnection between uh, Sarawak with uh, uh, Singapore. And I think that will become a loop for the ASEAN grid. And uh, the prime minister has uh, asked us to look into the possibility of uh, connecting Sabah towards the uh, southern Philippines. Beliau berkata demikian semasa bercakap dalam sesi perbincangan Energy Transition and the ASEAN Power Grid Connecting Markets Securing Futures semasa ASEAN Business and Investment Summit ABIS di Pusat Dagangan dan Pameran Antarabangsa Malaysia MITEC Kuala Lumpur pada Ahad. Dalam pada itu, datuk petinggi Bangsuhari turut mendedahkan bahawa perancangan sedang dibuat bagi meneroka potensi sambungan grid antara Sarawak dan Selatan Filipina bagi melengkapkan rangkaian tenaga Borneo ke dalam grid tenaga ASEAN menjelang tahun 2035. So in other words, if this happens by 2030-35, uh, we are able to supply our surplus power to our neighbours. Agenda peralihan tenaga hijau yang digerakkan Sarawak terus mendapat perhatian dan sokongan padu daripada Tenaga Nasional Berhad TNB serta Bank Pembangunan Asia ADB yang melihat usaha tersebut sebagai pemacu utama ke arah mencapai matlamat sifar bersih 2050. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif TNB, Datuk Insinyur Megat Jalaluddin Megat Hassan menekankan kepentingan mewujudkan objektif bersama dalam kalangan negara ASEAN untuk memperkukuh jaringan tenaga hijau rantau ini. Katanya matlamat bersama itu ialah meneruskan usaha memperkasa tenaga hijau di peringkat serantau secara berterusan agar hala tuju ASEAN kekal konsisten menuju sasaran sifar bersih menjelang tahun 2050. Find the common objective among the ASEAN ASEAN countries and that common objective is actually the pursuing of the green energy for the for the region. So I think if we can anchor on this continuously towards net 2050, net zero 2050, I think ASEAN in, in a good shape uh, to those, uh, to those uh, objective. Ujarnya dalam sesi bertajuk Energy Transition and the ASEAN Power Grid Connecting Markets, Securing Futures, semasa ASEAN Business and Investment Summit ABIS di Pusat Dagangan dan Pameran Antarabangsa Malaysia MITEC di sini pada ahad. Sebelum itu, moderator sesi Dato' Insinyur Teknologis Abdul Razib Dawud yang juga pengarah eksekutif pusat tenaga ASEAN ACE menyoal Premier Sarawak mengenai aspek pelaksanaan projek dan tenaga berskala besar dan implikasi terhadap kerjasama serantau. Menjawab pertanyaan tersebut, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Duraman Zuhari Tun Datuk Abang Openg menjelaskan bahawa ASEAN boleh mencotohi sistem tenaga antara negara Nordic dan Kesatuan Eropah EU yang mewujudkan bursa tenaga berasaskan kabel dasar laut bagi memastikan pasaran tenaga yang telus dan efisien. Sementara itu, Ketua Pengarah Jabatan Asia Tenggara ADB Winfred Wicklin turut menegaskan komitmen bank tersebut untuk terus menyokong pembangunan grid tenaga ASEAN sebagai projek strategik bagi memperkukuh keselamatan tenaga dan integrasi ekonomi serantau. Sesi tersebut turut menampilkan Naib Presiden Kumpulan Industri Tenaga Nasional Vietnam Petro Vietnam Le Manchong. Sekian berita UKAS bersama saya Isna Nala. Sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal UKAS.Sarawak.jv.my dan UKAS channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri buletin ukas dengan paparan Majlis Makan Malam Anak Sarawak bersempena dengan dan berambil Anak Sarawak LBAS 2025 di Pusat Dagangan dan Pameran Terbangsa Malaysia MITEC di Kuala Lumpur pada Sabtu. Hashtag Salonan Informasi Rakyat, Salam Ukas!